Dark Web. Dark Web ialah laman yang wujud pada rangkaian berenkripsi. Dark Web juga adalah rumah kepada laman sesawang yang dihoskan tanpa nama dan berkomunikasi dalam talian tanpa dikesan. Dark Web kebiasaannya dikenali sebagai pasaran gelap atas talian. Dengan menggunakan Tor Project, seseorang itu boleh melayari laman sesawang Dark Web. Antara aktiviti yang biasanya dilakukan dalam Dark Web, pertama ialah penggodaman, kedua penjualan dadah, ketiga pornografi kanak-kanak, keempat penjualan senjata api, kelima servis pembunuh upahan, keenam aktiviti ekstremisme, dan yang ketujuh laman web X ataupun dikenali sebagai Red Room. Oleh kerana penggunaan Bitcoin yang semakin berleluasa dan maklumat pemilik Bitcoin tersebut adalah dirahsiakan, pembayaran ataupun sebarang aktiviti di dalam dark web menggunakan Bitcoin. Lebih 30,000 pangkalan data dark web, namun 4,400 laman web yang masih beroperasi. Oleh yang tersebut, antara laman web yang terkenal dan masih aktif sehingga kini, yang pertama ialah DuckGoDuck, yang kedua ialah I2P Silk Road Reloaded, yang ketiga ialah Freenet, dan yang keempat ialah Hidden Wiki. Oleh yang demikian, terdapat banyak persoalan tentang perbezaan antara Deep Web dengan Dark Web. Okey, hari ini saya akan menjelaskan perbezaan Dark Web dengan Deep Web. Deep Web. Deep Web adalah laman sesawang yang kebiasaannya digunakan oleh agensi kerajaan untuk menyimpan maklumat peribadi maupun sulit. Dark Web ialah satu laman sesawang yang digunakan bertujuan untuk berurusan dalam aktiviti haram dan tanpa boleh dijaki oleh sesiapa pun. Kebiasaannya, Dark Web digunakan untuk menjalankan aktiviti yang boleh mengancam keselamatan orang awam dan negara. Akhbar atau kajian yang telah dibuat oleh para saintis mengenai Dark Web. Kesimpulannya, walau pelbagai cara yang digunakan oleh pihak kerajaan untuk membendung penggunaan Dark Web, namun akibat dari gelombang teknologi yang terkini dan semakin canggih, aktiviti Dark Web sukar untuk dibenteras.